Yes, ma'am. Để ta một đêm vì đâu quy định khăn chứ đã cho là hơi đã kỳ bày tự cho nữa rồi mình dọn muốn rồi
ngộ tiền là ra. Saya ni nak saya mutir ni mutir. Nanti kita thot jatuh muka tu. Jom kita selfie muka tu. Nanti pumu yang jenah. Tengkat jeng kamera. Kamera thot satu tap pong nang kamera pong. Kamera. Kau kau yang muda yang timo. Kau ambil lang. Kau mohon jual. Lain mahal ini. Kau tiup kan. Nampak. Kau tak perlu. Nampak hal ini. Kau tak perlu.